Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua penonton live Facebook kemasukan BPKP JPT dan juga selamat datang saya ucapkan kepada semua pengunjung di Kuala Lumpur Convention Center pada petang ini bersempena dengan program Jom IPT dan juga Aspirasi 100 Hari Keluarga Malaysia. Okey, saya Intan Shahnaz binti Zulkifli. Okey, merupakan pengurus kemasukan prasiswaza di Universiti Teknologi Malaysia akan memberikan sedikit penerangan, okey, perkongsian bersama anda semua berkaitan program-program di UTM dan juga senarai program syarat kemasukan secara general kepada semua penonton live di Facebook pada petang ini. So saya juga ingin bersama-sama saya pada petang ini menjemput Encik Shah daripada UTM Space untuk berkongsi juga tentang informasi berkaitan program asasi dan diploma UTM. Okey, tanpa membuang masa, saya akan memberikan sedikit pengenalan mengenai universiti kami iaitu Universiti Teknologi Malaysia. Universiti Teknologi Malaysia merupakan sebuah universiti yang menerjui di dalam bidang kejuruteraan dan teknologi. Universiti kami telah ditubuhkan pada 1972 dan diangkat sebagai universiti penyelidikan pada 10 Jun 2010. Okey. Jumlah pelajar di UTM adalah lebih kurang 24,000 enrollment student. Iaitu dalam 15,000 adalah pelajar undergraduate dan 9,000 adalah pelajar postgraduate. Dan jumlah pelajar antarabangsa di UTM adalah lebih kurang 4,000 student daripada lebih 70 buah negara. So apabila adik-adik semua belajar di UTM akan merasai pengalaman belajar bergaul bersama dengan pelajar antarabangsa juga selain daripada pelajar tempatan. Okey, untuk makluman semua, kami di UTM mempunyai 3 buah kampus. Yang pertama adalah di UTM Johor Bahru Campus dan juga di UTM Kuala Lumpur Campus. Selain daripada itu, kami juga mempunyai kampus di Pago, dan hanya 2 kampus sahaja yang menawarkan menjalankan program akademik, iaitu di UTM Johor Bahru dan juga di UTM Kuala Lumpur. Okey, manakala di UTM Pago merupakan research center lah ya. Lebih kepada research center universiti kami. Okey. Baiklah, saya akan teruskan kepada penerangan program-program yang akan ditawarkan kepada pelajar-pelajar sesi akademik 2022-2023. Okey, untuk makluman semua, pihak UTM menawarkan 58 buah program yang ditawarkan di UTM Johor Bahru dan juga di UTM Kuala Lumpur. Okey. Di UTM kami mempunyai 7 buah fakulti. Yang pertama adalah fakulti kejuruteraan di mana di fakulti kejuruteraan mempunyai 6 buah sekolah iaitu Sekolah Kejuruteraan Awam, Sekolah Kejuruteraan Elektrik, Sekolah Kejuruteraan Kimia dan Kejuruteraan Tenaga, Sekolah Kejuruteraan Mekanikal, Sekolah Komputeran dan juga Sekolah Kejuruteraan Bioperubatan dan Sains Kesihatan. Setiap sekolah menawarkan program-program yang menarik di dalam bidang kejuruteraan sama ada dalam kejuruteraan awam, elektrik, mekanikal, biomedical, kimia dan juga computing. Okey. Dan di dalam fakulti ini kita mempunyai program 2 UTI program, okey, di bawah program sekolah komputeran iaitu program Sarjana Muda Sains Komputer Kejuruteraan Data. Okey. Seterusnya kita mempunyai program Fakulti Alam Bina dan Ukur. Di Fakulti Alam Bina dan Ukur menawarkan program-program di dalam bidang alam bina, ukur dan jok informasi juga, management dan juga alam bina serta ukur, ukur bahan dan sebagainya. Di fakulti ini mempunyai sebuah program di mana program Sarjana Muda Sains Seni Bina merupakan program bertemu duga di mana adik-adik semua perlulah melalui temu duga sebelum dan juga lulus sebelum ditawarkan ke program Sarjana Seni Bina ini. Untuk makluman semua, program Sarjana Seni Bina ataupun bidang Built Environment dan Civil Engineering merupakan mendapat dalam top boleh dikatakan mempunyai ranking yang agak teratas
di dalam ranking sesebuah program mengikut subjek program tersebut. Okey, seterusnya kita juga mempunyai program di bawah Fakulti Sains, di mana di Fakulti Sains mempunyai 4 buah jabatan, di mana setiap jabatan utama ini menawarkan 2 buah program. Sebagai contoh, bidang matematik, bidang kimia, bidang biologi dan juga fizik. Selain itu, okey, seterusnya kita ada juga program di bawah Fakulti Sains Sosial dan Humanities. Okey, di bawah program Social Science and Humanities, kita ada program di bawah Sekolah Pendidikan dan juga SHAP. Untuk Sekolah Pendidikan, semua program adalah program bertemu duga. Okey, dan juga untuk Sekolah Pendidikan, kita ada sebuah program Sains Sukan di mana ada ujian kecerdasan. Sama jugalah, perlu melalui proses ujian dan juga temu duga. Okey. Selain itu, kita mempunyai program di Kuala Lumpur. Okey. Sebelum kita ke Kuala Lumpur, ada satu lagi buah program iaitu Azman Hashim International Business School. Okey. Di UTM Johor Bahru, dan 2 buah program di KL iaitu MGIIT. Okey, di MGIIT kita ada 3 buah program engineering selain daripada di UTM Johor Bahru, dan satu lagi program di bawah Fakulti Teknologi Razak, kita panggil FETIR, iaitu program reka bentuk industri. Secara kesimpulannya, program di UTM mempunyai 58 buah program. 12 program adalah program bertemu duga, 9 buah program bertemu duga di bawah Sekolah Pendidikan, 3 buah program bukan pendidikan dan bertemu duga. Okey, untuk syarat kemasukan, syarat kemasukan khas, syarat okey, adik-adik boleh layari laman web kami admission.utm.my, okey, untuk mendapatkan segala informasi berkaitan program-program di UTM. Okey, tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput Encik Shah daripada UTM Space untuk memberikan penerangan berkaitan program asasi dan juga diploma di UTM. Silakan Encik Shah. Okay, Encik Shah, silakan memberikan penerangan berkaitan dengan asasi dan diploma di UTM. Okay, terima kasih diucapkan kepada Puan Intan. Okay, untuk makluman semua, untuk program diploma dan juga asasi di UTM adalah ditawarkan di bawah Sekolah Pendidikan Profesional dan Pendidikan Berterusan atau lebih dikenali sebagai UTM Space. Okey, sepanjang 3 hari pengajaran program kita pada hari ini, kita mendapat banyak pertanyaan lah daripada lepasan pelajar-pelajar di sekolah dan juga lepasan SPM berkenaan program asasi dan juga diploma di UTM ni lah. Okey, biasanya apabila mereka ke kaunter kami ni, biasanya dia akan pergi bersama dengan penjaga-penjaga mereka lah untuk mengetahui apakah bidang yang bersesuaian dengan mereka lah. So mungkin di peringkat ni sebenarnya, mungkin kalau kita tanyakan kepada pelajar-pelajar ni, mereka mungkin tidak mengetahui sebenarnya apakah program yang mereka ingin ikuti, ya. Sebab satu-satu sebabnya adalah pelajar-pelajar ni mungkin salah satunya dia tidak terlibat lagi dalam industri, so dia tidak nampak secara overall lah tentang bagaimana suatu bidang itu. Mungkin saya boleh cadangkan kepada maknanya adik-adik yang berada di sekolah menengah tingkatan 4, tingkatan 5 dan juga kepada mereka yang daripada lepasan SPM. So di peringkat sekarang, adik-adik perlulah mendapatkan maklumat yang secukupnya tentang bidang apa yang cuba untuk adik-adik pergilah untuk laluan akademik di peringkat pengajian tinggi. So maknanya sekiranya kita tak mahulah, maknanya ada keadaan berapa kes yang kita jumpa, maknanya apabila dah masuk, dah enroll ke dalam program tu, mereka dapati setelah setahun, mungkin 2 tahun, kedapati sebenarnya mungkin tak bersesuaian dengan minat dan juga view mereka lah. So di peringkat awal, kita lebih mencadangkan kepada adik-adik untuk mendapatkan maklumat yang awal lah. So mungkin antara yang mungkin kita boleh cadangkan adalah mungkin adik-adik boleh berjumpa dengan guru kaunseling di sekolah masing-masing dan kemudiannya berbincang dengan mereka. So untuk di guru kaunseling di sekolah ni, mereka ada berbagai cara dan kaedah pendekatan dan juga teknik lah untuk makna
sebenarnya dia cuba untuk membantu pelajar-pelajar ini untuk mengenali minat, hobi dan kecenderungan mereka lah. So antara tools yang mungkin mereka boleh ataupun cara kaedah yang mereka boleh gunakan adalah dengan kaedah profiling. Profiling ini adalah satu kaedah mungkin temuduga ataupun maknanya satu questionnaire lah, questionnaire yang mungkin pelajar tu boleh isikan. Mungkin dia akan berikan serta masa mungkin dalam 10 minit ataupun 11 minit dan pelajar tersebut boleh perlulah menjawab dengan spontan. Dan kemudian daripada situ kita akan tahulah sebenarnya macam mana dia punya kecenderungan pelajar-pelajar ni, kelebihan dia dan mungkin kekurangannya yang mungkin kita boleh kenal pastilah di peringkat awal. So dalam kalau untuk kelebihan mungkin kita boleh lihat bagaimana kita boleh membantu pelajar ni untuk meningkatkan lagi kelebihan, kemahiran mereka, dan sekiranya ada mungkin ada kelemahan yang kita boleh kenal pasti, kita boleh membantu mereka lah. Tentunya macam mana untuk kita memperbaiki kelemahan yang ada. So maknanya untuk pada mereka yang daripada lepasan SPM ni ataupun mungkin adik-adik yang masih lagi berada di sekolah, mungkin boleh ambil pendekatan awal untuk mengenal pastilah kelebihan, minat, hobi dan sebagainya, supaya pemilihan laluan akademik adik-adik di peringkat pengajian jadi lebih mudah lah. Okey, di UTM untuk lepasan SPM, antara program yang boleh diambil adalah program diploma dan juga asasi. So kalau untuk program diploma yang ditawarkan ni, kita kalau untuk UTM kita menawarkan dua program lah, iaitu dua program yang program pertama berkaitan dengan kejuruteraan dan yang kedua adalah bukan kejuruteraan lah. So kalau kejuruteraan tu, antara program-programnya adalah seperti kejuruteraan elektrik, elektronik, mekanikal dan juga kejuruteraan awam. So selain daripada program kejuruteraan, kita juga menawarkan program bukan kejuruteraan seperti pengurusan sumber manusia, perakaunan, perniagaan dan sebagainya lah. Okey, selain daripada program diploma, satu lagi program yang kita tawarkan untuk lepasan SPM adalah program asasi. Program asasi ini kita tukarkan kepada tiga bahagian atau tiga program yang kita jalankan, iaitu asasi sains fizikal, sains hayat dan juga sains sosial. Untuk maklumat yang lebih lanjut berkenaan dengan struktur, syarat kemasukan dan juga kaedah pendaftaran, boleh mengunjungi laman web kami di space.utm.my. So, saya ulangi sekali lagi, boleh mengunjungi UTM Space ataupun melayari laman web kami di space.utm.my. Okey, selain daripada program diploma dan juga asasi, UTM Space juga menawarkan program sarjana muda secara pengajian separuh masa. Okey, program ini secara umumnya kita tawarkan kepada mereka-mereka yang mungkin sebelum ni mungkin tidak mempunyai peluang ataupun mungkin sebelum ni ada hal-hal yang menyebabkan mereka tidak dapat menyambung pengajian mereka di peringkat diploma dan juga asasi di peringkat awal kehidupan mereka lah. So maknanya ini adalah lebih kepada peluang kedua kepada mereka dengan adanya sijil di peringkat sarjana, mungkin mereka boleh mendapatkan kenaikan pangkat dan sebagainya lah. Okey, untuk program sarjana muda ni pun kita ada bagikan kepada dua bahagian, iaitu program kejuruteraan dan juga bukan kejuruteraan lah. Okey, daripada segi pengenalan mod pengajian ni adalah secara separuh masa, yang mana kelas-kelas akan dijalankan pada hujung minggu. So kita ada seperti yang diterangkan oleh Puan Intan tadi, kita ada dua kampus yang utama, iaitu di Johor Bahru dan juga Kuala Lumpur. So kalau di Johor Bahru mungkin kelas pada hujung minggu tu adalah pada hari Jumaat dan juga Sabtu, dan di Kuala Lumpur pula kelas adalah pada hari Sabtu dan juga Ahad. Okey, selain daripada pusat Johor Bahru dan juga Kuala Lumpur, kita juga ada juga pusat pembelajaran lah di serata Malaysia, meliputi semua-semua negeri yang lain lah selain daripada Johor dan juga Kuala Lumpur, seperti di Kedah, Terengganu, Kelantan dan juga di Sabah dan Sarawak. Okey, so untuk maklumat yang lebih terperinci berkenaan dengan struktur, syarat masuk, kaedah pembayaran, kos dan kos yuran dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan boleh melayari laman web kami di space.utm.my. Okay, saya ulang sekali lagi, di laman web space.utm.my.
Okey, saya rasa itu saja yang mungkin yang nak saya sampaikan. So saya kembalikan semula ya sesi wawancara ini kepada Puan Intan. Terima kasih Cik Syah atas penerangan tadi. Okey, baiklah, itu adalah penerangan bagi adik-adik lepasan SPM mengenai asasi diploma dan juga sedikit penerangan berkaitan dengan sarjana muda separuh masa yang ditawarkan di UTM space kami. Jadi bagi untuk adik-adik yang ingin memohon kemasukan ke Universiti Teknologi Malaysia, terdapat dua saluran permohonan, iaitu boleh mohon di UPU online, upu.mahe.com.my, .gov.my, maaf. Okey, itu adalah untuk program-program sarjana muda sepenuh masa bagi lepasan STPM, asasi, matrikulasi, diploma dan kelayakan setaraf. Bagi pelajar lepasan SPM untuk kemasukan ke asasi dan diploma UTM, boleh terus memohon direct kepada utmspace.utm.my untuk kemasukan bagi lepasan SPM. Jadi itu saja daripada saya mewakili Universiti Teknologi Malaysia, dan jangan lupa hari ini adalah hari terakhir untuk anda semua datang ke Jom Masuk Ipt di KL Convention Center. Jumpa di sini. Bye. Assalamualaikum.